Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Pertama-tama kali marilah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya kita masih lagi hidup dalam lingkungan iman Islam dan ihsan. Dan sama-sama kita sentiasa bertaubat kepada Allah Taala akan segala dosa yang telah kita lakukan sama ada kita sedar ataupun tidak. Pada video yang lalu saya telah menceritakan secara ringkas tentang hakikat khayal, iaitu pegangan ataupun kepercayaan yang tidak bersandarkan kepada Al-Quran dan Hadis dan juga bercanggah dengan keduanya. Pada kali ini saya ingin menjabarkan secara ringkas tentang hakikat akal dan hakikat makam dan hubungan antara keduanya dalam perjalanan ma'rifatullah. Pada umumnya, akal adalah satu alat untuk kita berfikir, satu alat untuk kita menilai ataupun mencari jalan ataupun mencari resolusi akan sesuatu perkara yang kita hendak selesaikan. Ya. Dan juga akal adalah untuk kita mencongkil ataupun mengetahui akan sesuatu yang kita hendak ketahui. Akal adalah salah satu daripada 4 fungsi latifah rabbaniah, iaitu jisim halus yang dicipta oleh Allah Ta'ala sebagai jauhar dalam diri kita. Ya. Baik. Dan apakah pula hakikat makam? Hakikat makam itu adalah ehwal perasaan kita, ehwal di dalam hati kita, ehwal di dalam batin kita, ya. Merasakan kewujudan sesuatu, ya. Makam bukan lagi melihat, ya, kewujudan sesuatu, tetapi merasakan kewujudan sesuatu itu, ya. Di dalam konteks ini, iaitu makam adalah satu ehwal kita merasakan keberadaan Allah. Baik. Apakah hubungan antara keduanya? Dalam ma'rifatullah, pertama sekali yang kita gunakan itu adalah akal. Dengan akal kita mengenal Allah. Kerana Allah Ta'ala itu bukan jisim, bukan diri, bukan benda. Jadi dengan akal kita menilik, ya, kita berfikir, ya, tentang Allah. Kita melihat langit dan bumi, melihat diri kita, ya, memahami akan Al-Quran, maka di situlah kita mengenal Allah. Dan apabila telah kenal, apabila kita telah sempurna kenal Allah Ta'ala, kita jazam, kita dalam hati. Jadilah iktikad yang benar. Ya. Dan apabila kita telah mengenal Allah dengan akal, kita berusaha untuk merasakan keberadaannya. Ya. Dengan cara apa? Dengan cara kita membanyakkan zikrullah. Kerana Allah Ta'ala ini ia bukan jisim, bukan diri, bukan benda. Jadi ia tidak boleh dilihat dengan mata kepala. Ia hanya boleh diingat, dizikirkan, disebut. Maka apabila kita selalu menyebut, selalu kita berzikir, selalu kita ingat kepada Allah, maka kita akan merasakan keberadaan Allah Ta'ala itu. Kita merasakan keagungannya. Kita melihat langit dan bumi dengan akal dan kita merasakan getaran, kita merasakan serbuan keagungan Allah. Ini yang dinamakan makam. Maka makam dan akal dan makam itu dia bersangkutan, dia berurutan dalam ma'rifatullah, dia tidak bercerai. Tidak. Orang yang hanya ma'rifatullah dengan akal hanya mengesah imannya, ya, jazam kepercayaannya, dan jika ia mati, ia telah tergolong dalam lingkungan orang mati, orang-orang yang beriman. Tetapi ia tidak merasakan keberadaan Allah. Dia tidak merasakan keagungan Allah. Kerana orang yang mencapai makam, ia akan merasakan keagungan Allah, bergetar hatinya, seperti mana Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, orang-orang beriman itu apabila disebut nama Allah, gemetar hatinya. Tetapi jika kita tidak mengetahui Allah Ta'ala dengan akal, dengan ilmu, ya, dengan ilmu akal, kita tidak selamat
daripada was-was ataupun daripada syak wasangka yang tidak sepatutnya bagi Allah. Kemungkinan hati kita akan merasa ataupun akan berfikir sesuatu yang tidak patut bagi Allah. Seperti kita akan terfikir bahawa Allah Ta'ala itu bertongkol dan sebagainya. Maka dengan kata lain, wajib kita mempersatukan atau menyatukan antara akal dan makam di dalam ma'rifatullah. Kerana kesempurnaan ma'rifatullah itu adalah di dalam ihwal makam. Baik. Untuk memahami ini saya bagi contoh yang paling mudah. Apakah beza antara akal dan makam? Okey. Untuk kita mengenal harimau contohnya, kita membaca buku, kita membaca ehwal harimau itu. Harimau itu binatang yang ganas, dia adalah pemangsa, makan daging dan dia boleh membunuh. Rupanya begini, sekian. Itu ibarat contoh makrifat dengan akal. Okey. Untuk mencapai makamnya, kita terjun dalam kandang harimau di dalam zoo. Dikejar oleh harimau di dalam zoo tu, susuk sasap kita lari dalam zoo tu, berkeliling dalam kandang tu. Di situ kita merasakan ketakutan kita kepada harimau. Jadi tertajali ketakutan yang sebenar terhadap harimau itu. Itu dinamakan makam. Kita merasakan ketakutan dengan harimau. Okey. Contoh lagi, kita masuk ke dalam hutan di waktu malam. Dengan ilmu akal, kita mengetahui di dalam hutan ini kemungkinan akan ada harimau. Tetapi kita tak nampak harimau itu duduk di mana. Kemudian kita terdengar suaranya. Kita tak nampak dengan mata, kita terdengar dengan suaranya. Maka di situ akan timbul rasa ketakutan pada kita. Kita merasakan keberadaan harimau ini dalam hutan walaupun kita tak nampak. Demikian contohnya akal dan makam dan perbezaan antara keduanya dan pertalian di antara keduanya. Begitulah ibarat kita bermakrifah. Pertama dengan akal, dengan kepercayaan dijazab dalam hati, kemudian kita rasakan keberadaan Allah. Kita merasakan keagungan Allah. Apabila disebut nama Allah, gemetar hati kita. Dan kita hidup dalam perjalanan kepada Allah dengan lindungan Allah, dengan bimbingan Allah. Jadi itulah sebuah ringkas yang dinamakan akal dan makam dan hubungan antara keduanya. Sekian dulu, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.